تقضينا بها جميع الحاجات وتقضينا بها جميع الحاجات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها صلوات من جميع خيرات في الحياة وتعود الإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا. Dalam beg so siap tenang yang ada troli tak payah yang duk pegang mana mai bang bubuh dalam beg. Kami yo. Kalau kau masuk. Ha ha. Dah dah.
Ramai ni ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, menunggu waktu berbuka. Tinggal satu minit lagi, insyaAllah kita akan berbuka. Dan saya mengucapkan selamat berbuka puasa bagi seluruh penduduk, para jemaah dan juga yang pertama sekali grup BM Jaku E46 yang bersama dengan kami tadi, insyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih semua. Terima kasih. Yeah.